Okey, kita sambung untuk bab yang terakhir adalah rancangan kewangan ataupun financial plan. So yang ini ialah dia bergabungan semualah kalau kat sistem tu bila awak dah masuk input, masukkan input-input saya, dia akan sistem automatically akan menghasilkan output lah. So daripada awak setiap department tu dia ada rancangan dia masing-masing kan. Kita ada plan untuk apa pemasaran, pentadbiran dengan apa operasi. Daripada situ data itu akan digabungkan dan menghasilkan financial plan ataupun rancangan kewangan. Ha, sini lah. Maksudnya awak dah masukkan belanja pemasaran tu, kita ada untuk harta tetap, bulanan dan lain-lain. Setiap department tu ada harta tetap, bulanan dan lain. Lain tetap, bulanan dan lain-lain. So, daripada tiga maklumat yang awak isikan input-input ni, dia akan masuk, dia akan satu sistem tu akan menyediakan awak yang warna hijau ni, kos pelaksanaan projek, sumber pembiayaan projek, aliran non tunai, dia tentu rugi dan kunci kira-kira. Kos pelaksanaan projek maksudnya berapa modal lah untuk memulakan perniagaan tu, nak melaksanakan. Lepas tu yang sumber pembiayaan projek ialah apa, daripada mana duit tu boleh di, contohnya kos pelaksanaan projek RM1,000 kan. RM1,000 tu puncanya daripada mana? Daripada mungkin pinjaman, mungkin daripada duit, duit wang tunai kan? Ataupun mungkin duit poket ke, daripada aset yang awak ada kan, awak guna kan? Contohnya komputer yang sedia ada kan? So, sebagai awak punya itulah modal awak ataupun pembiayaan aset awak. And then, dan aliran wang tunai ataupun cash flow. Aliran wang tunai ni yang melibatkan duit pemasuk, cash, exactly cash. Kita jangkakan orang hutang tak, bukan di situ cash lah, maksudnya jualan ada jualan hutang, ada jualan tunai, semua yang cash lah. So bila bayar tu bulan berapa, next 3 months tu kita masukkan dalam bulan yang yang dibayar tu. Jadi macam, macam duit saya punya yuran ni, saya buat bayaran cash, habis di modul saya tak transfer tu cash lah. Yalah, lepas tu dia punya, dan penyata untung rugi pula ialah hasil tolak belanja, hasil tolak belanja dapat untung. Kalau aku kira-kira ialah apa, dari situ aset, harga kita, aset, liability kita dengan modal. Kalau aku kira lah, kedudukan aset kita, harta, hutang, liability dan kunci apa, aset, liability dan modal. So ini kos pelaksanaan projek. Apa kandungan dalam kos pelaksanaan projek? Ialah harta. Kita gabungkan lah semua harta yang awak dah kumpulkan dalam tadi lah, pemasaran dan sebagainya. Belanja bulanan. Yang 2 bulan ni maksudnya kalau contohnya awak tak berniaga dalam masa 2 bulan, tak ada jualan lah, orang tak beli barang kita, kita masih mampu untuk bayar 2 bulan. Sebab itu kalau macam even company besar pun tak mampu nak bayar bulan, macam COVID sekarang ni kan, tak mampu nak bayar bulanan hotel dan sebagainya kan, sebab income tak masuk kan. Sebab tu kita kena sediakan modal persaingan minimum 2 bulan. Kalau lebih besar lebih baik lah, tapi kalau lebih besar banyak pula belanja keluar kan. And then lain-lain belanja ialah dah tak masuk dalam kategori harta bulanan. Dan belanja luar jangka ni ialah kita jangka kita tak dapat ada belanja contingency lah, harga barang naik, bahan mentah naik kan. Kita jangka harga bahan mentah, harga bahan mentah tu RM5 sekilo, tapi tiba-tiba dah naik pula, kita tak jangka itu. So proses belanja luar jangka kita buat dalam percentage lah, 5% daripada keseluruhan dia tadi kan. Disebabkan harga barang naik ataupun kadar tukaran wang naik, mungkin berlaku kemalangan kan. Itu kita akan jangka 5%. Sebab itu kita akan dapat jumlah kos projek ni berapa yang perlu awak ada. Untuk kalau tidak awak tak dapatlah serupa macam yang awak impikan kan. Contohnya nak buat kedai ubat macam farmasi kan. Kalau tak cukup duit, tak dapat nak mula. Ada something yang tersekat kat situ. Okay, so contohnya gitulah, jualannya luar jangka. So jadi satu jumlah RM137,000 contohnya nak mulakan satu kedai. Ni ialah semua-semua pembiayaan. Awak boleh dapatkan modal RM137,000, awak tak ada duit tau. So awak boleh dapatkan bentuk modal atau pinjaman. Pinjaman dalam bentuk apa? Contohnya kredit kan.
So awak ada pemegang supplier kan, awak kenal dengan supplier, dia akan bagi awak hutang barang betul. Habis ke, kita paksa habiskan dalam masa sebulan tu kita boleh bayar, mampu bayar hutang ni kan. Tapi kadang-kadang kalau awak tak kenal dengan pemegang, awak tak dapat term tersebut. And then overdraft maksudnya duit awak, awak boleh keluarkan lebih pada duit awak yang ada. Ini ibarat macam kredit lah. Lebih nanti dikenakan diganti. And then surat kredit ni ialah apa? Awak dapat satu tender lah, kerajaan contohnya LO, dan awak pergi pada bank dan dia akan bagi pinjaman berdasarkan tu. Berdasarkan dari LO tu? LO tersebut, dan dia akan bayar, dia akan bayar kepada, untuk mengelakkan awak joli kan, dia akan bayar duit sejumlah yang awak pinjaman tu kepada kepada supplier. Kan, sebab awak dah, dah senaraikan supplier, and then nanti segala lebihan tu awak dapat. Contohnya dapat claim daripada kerajaan contohnya kan. So dapat claim, so awak surat kredit awak tak ada modal lah kan, semua dia biayai oleh apa, bank untuk cover yeah. And then jangka sederhana, kita ada buat pinjaman sewa beli. Jadinya awak nak perlukan van kan, so awak beli air purchase lah, bayar deposit dan bayar bulanan. So semua itu termasuk dalam ni dalam awak punya anggaran tadi lah, bajet tadi ya. Sewa pajak, contohnya awak pajak badang kan, pajak mesin dengan harga yang satu jumlah, dan awak sekali beli macam awak punya lah, sampai masa nanti bila awak kena keluar balik kerana jangka panjang ni macam contohnya awak kena bayar dalam tempoh yang lebih daripada setahun awak pinjaman rumah kan, lebih setahun. And then mungkin daripada saham awak, awak ada duit balik ramai kan. And then awak dapat, awak keluarkan lah, saya tak cukup RM50,000. So siapa yang nak beli modal, tak boleh untung, kita akan bagi kan, duit tu awak ambil. And then saham tu dia untung bayar lah dividen ke kan. Dan dia kalau saham ni yalah, kalau dalam kontekan saham ni, kalau dia nak jual balik pun kita bayar lah demi tu. Ini modal sendiri dan pinjaman khas ataupun grant inilah. Orang kaya cari duit, orang miskin cari alasan. Orang miskin ni ada je, kalau tak berniaga kenapa tak berniaga? Inilah tak pandai lah, masa tak ada lah, macam-macam semua tak boleh lah. Kalau orang kaya ni cari duit tu saja sebagai selingan lah Tak betul tak, tak tahu lah kan. Ini contohnya awak awak punya ni lah, buat semua pembiayaan projek, berapa modal awak, aset yang awak bawa, aset tetap awak bawa kan. Awak mungkin buat pinjaman, sewa beli, pinjaman bank dan kaya. So awak campurkan semua tu lah sebagai semua pembiayaan projek yang ni aliran tunai. Penyata aliran tunai ni duit yang awak, duit keluar masuk. Ini macam awak punya ni cashbook lah ya. Kan? Cashbook yang duit keluar masuk lah ya. Macam awak punya account saving, account bank awak tu, semua yang duit keluar masuk lah. Untuk awak beli, bayar operasi, pemasaran, takbiran semua kan, pinjaman, beli aset tetap semua ni. So yang ni lah kita akan ikut ni, dia punya kolom. Ini bulan Januari, Februari, bulan pertama lalu. Ni sebelum operasi, awak kena bayar apa, pelaksanaan semua. Ni baki lah awak tolakkan duit masuk, tolakkan duit keluar, dapat baki dia kan. And then ni baki tunai awal, baki tunai akhir ni RM30,000 ni. Baki tunai akhir ni biar baki tunai awal pada bulan depannya. Ni semua yang berkaitan duit keluar masuk ya. So awak dapatlah duit, nampaklah duit awak sebenarnya baki tinggal bulan Januari RM99,000. So tapi ada baki ni, so duit awak bertambah lah. So kalau negatif ni menunjukkan duit tak ada kan. Sebab kalau duit tak ada, awak kena apa? Kena buat pinjam, pinjaman tak cukup, awak kena buat pinjaman ni. Penyata pendapatan pula, income statement, P&L, P&L, profit and loss. Yang ni lah, kita ada jualan, hasil ni, jualan, tolakkan dengan apa? Tolakkan dengan kos. Jualan tolak kos apa? Untung kasar, dapat untung kasar kan? Inilah kos bahan mentah lah, bahan mentah yang kos bahan mentah. Yang kos bahan jual adalah kos bahan mentah di situ eh. Kos bahan jual adalah kos bahan mentah. Ini yang dapat untung kasar. Bila dapat untung kasar, awak tolakkan dengan belanja-belanja lain. Belanja lain ialah belanja contohnya yang tak berkaitan dengan operasi.
Contohnya bayar-bayar gaji, bayar sewa, bayar apa, faedah, nilai dan sebagainya, dapat untung bersih. Semua belanja yang duit keluar, yeah. Dan satu lagi, suk nilai ni bukan duit keluar, itu apa untuk kasut nilai. Suk nilai ni ialah apa, mesin tu akan nilai dia berkurang. So, pengurangan nilai tu dianggap bagi suk nilai lah. Dan kita bila ada, bila ni untung bersih, kadang-kadang ada cukai. Contoh cukai 30%, tolakkan lah 30% dapat untung besar selepas tu cukai. Ada satu lagi zakat kan. Zakat ni tolak zakat sini. Kat bawah tu mesin tolakkan zakat. Dan ni kunci kita susah sikit lah. Kita ni susah sikit. Nanti awak lebih faham nanti bila mana masuk account. Apakah ada aset? Aset dah harta eh. Aset harta. Liability lah apa? Hutang awak dengan orang lain. Hutang perniagaan lah. Ni berkaitan perniagaan tau eh. Aset awak, hutang awak dan modal. Modal awak maksudnya modal permulaan. Ingat eh. Modal dalam mula meniaga tu. So ni contoh aset, tanah, kenderaan, aset semasa lah duit. Yang aset semasa lah mudah cair lah. Contohnya cash awak tunai eh. Penghutang ni kenapa lah orang yang berhutang. Penghutang waktu tu customer kan, pelanggan. Pelanggan yang berhutang. Stock, inventory, modal, modal asal. Kalau ada untung, ditambahkan modal. Yang awak kira untung tadi kan? Bila dapat untung tu adalah modal. Dan lebih tu lah hutang awak dengan supplier, okay. Pemintaan adalah supplier, pembekal dan dari segi mana awak pinjam dengan bank. Banyak hutang awak dengan bank. Dia mesti sama eh. Jumlah aset, awak tengok kan ni, ni contohlah jumlah aset RM136,000 sama dengan jumlah liability campur dengan modal RM136,900. Okey, alhamdulillah. Kita dah habis.